Imam Nadrib Abdul Malik, Guru Persatuan Seri Silat Ulu Balang Seligi Tunggal, yang diraihkan semua guru-guru utama Persatuan Silat Negeri Johor, ibu bapa pesilat-pesilat dan para tetamu. Selamat datang diucapkan kepada semua. Oi, panasnya lah. Ibu. Bagi memulakan ibu malam dia amanah ke kat dia, bahu dia dah bahu kanan dia. Majlis dengan segala hormatnya mempersilakan Imam Nadrim bin Malik bagi membacakan doa supaya majlis kita pada malam ini direstui insya-Allah. Dengan majlis dengan segala hormatnya mempersilakan. Bismillahirrahmanirrahim. Nabi Mustafa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ikramul Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Jom sekejap je. Lepas kami dia baliklah. Makan apa balik? Ya ummi. Ya kana'budan ya kana'sta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Surah al-Jadina an'amta alaihim wa'idil maktubi alaihim walauqa'alim. Amin. A'udhu billahi minash shaytanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. اللهم إنا نستغفرك أدياننا وإيماننا ونفوسنا وأموالنا وأولادنا وأولادنا وكل شيء أعطيتنا. اللهم اجعلنا وإياكم في كنفك وأمانك وجوارك وحياتك من كل شيطان مريد وجبار عنيد وذي عين وذيبة وشر كل ذي شر إنك على كل شيء قدير. اللهم جنبنا بالعافية والسلامة وأمتنا بالتقوى والاستقامة وعزنا من موجبات الندامة في الهاد والنار إنك سميع الدعاء. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله رب العالمين. تفضل الله منكم. ربنا ومنكم تقبل يا رب العالمين. آمين. Ini cukup, bateri cukup. Kita tak boleh ada bateri kena power bank. Atas bacaan orang tadi. Seterusnya, bagi memulakan acara kita pada malam ni, saya selaku pengacara majlis pada malam ini berbesar hati menjemput Yang Berhormat Senator Datuk Jazlan bin Tan Sri Muhammad di Balai Speaker Dewan Negara. Tak maaf lagi sekali saya minta maaf. Permulaan majlis pada hari ini akan dimulakan dengan ucapan daripada Yang Berbangga Tuan Suri bin Abdullah, Ketua Kampung Sungai Danga, mewakili seni silat Ulu Balang Seligi Tunggal Johor Bahru bagi mengucapkan kata-kata haluan. Majlis dengan segala hormatnya mempersilakan. Terima kasih sahabat saya Tuan Fakrul selaku pengacara majlis. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu sayyidina asrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi washabihi ajma'in. Ina buatlah malam ini sadri wa yassirli amri wa halul uqdatam min lisani yafqahu. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Waalaikumsalam. Yang berhormat Senator Dato' Nur Jazlan bin Tan Sri Muhammad, Timbalan Speaker Dewan Negara Malaysia, Yang Berbahagia
Yang berusaha Dato' Haji Abdul Rashid bin Kasman, Ketua WIM Majlis Bandaraya Iskandar Puteri